Okey, soalan vektor. Darjah di bawah menunjukkan segitiga PQR. Titik T terletak di atas QR dengan keadaan QT nisbah TR 3 nisbah 1. Ungkapkan vektor PT dalam sebutan A dan B. Baik, pertama sekali soalan minta kita, soalan suruh kita cari PT. Apa yang soalan beri? Soalan beri nisbah QT nisbah TR ialah 3 nisbah 1. Jadi kalau QT nisbah TR ialah 3 nisbah 1, bermaksud QT per QT per TR ialah 3 per 1. Itu maksudnya QTR QT 3 bahagian TR 1 bahagian QR 4 bahagian. Okey. Kemudian kita tengok kepada soalan. Soalan suruh kita cari vektor PT. Jadi vektor PT maksudnya bermula di titik P berakhir di titik T. Laluannya awak boleh pilih dari titik P untuk ke titik T ialah sama ada awak guna PQ tambah QT atau option lain awak boleh guna PR tambah RT. Okay, katakan saya nak selesaikan gunakan PQ tambah QT. So sekarang saya gantikan maklumat. Vektor PQ diberi dalam soalan vektor PQ ialah 6B. Maka tulis di sini 6B. Okey, vektor QT. QT tidak diberi, maka kita kena cari dulu QT. Okey, kita gunakan nisbah yang kita ada. Okey, QT kita tahu 3 bahagian. QR 4 bahagian. Bermaksud QT ialah 3 daripada 4 QR. Okey. Awak boleh buat macam ni. QT 3 bahagian QR 4 bahagian. Bermaksud QT adalah sama dengan 3 per 4. QR pindah kanan, so awak darab QR. Okey, jadi kita dapat QT ialah 3 per 4 QR. Baik, adakah kita ada vektor QR? Okey, kita tak ada vektor QR sekarang, maka kita kena cari vektor QR. Sambung. 6B tambah 3 per 4. Okey, macam mana nak dapat vektor QR? Mula di titik Q berakhir di titik R. So, dari titik Q kita pergi ke P dulu. Kemudian tambah dari titik P kita pergi ke R. So, QP tambah QPR bersamaan dengan QR. Sekarang kita gantikan 6B tambah 3 per 4. QP berlawanan arah dengan PQ bermaksud QP ialah negatif 6B. PR diberi, PR ialah 8A tambah 8A. So sekarang awak cuma perlu mudahkan. So 6B tolak 3 per 4 darab 6. Awak akan dapat 9 per 2B tambah 3 per 4 darab 8. Awak akan dapat 6A. Jadi mudahkan lagi, 6 tolak 9 per 2 itu bersamaan dengan 3 per 2 B tambah 6 A. So jawapan akhir awak boleh tinggalkan dalam bentuk 3 per 2 B tambah 6A atau awak boleh juga tulis sebagai 6A tambah 3 per 2 B. Mana-mana jawapan ini adalah jawapan yang sama.